Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzula min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wa khaikum tahiyatul Islam tahiyatan thayyibatan mubarakatan min 'indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan Tuan Pengurusi Majlis, Tuan Imam, para ustaz, para guru EJK Masjid atas Surau An-Nur, jemaah yang dirahmati oleh Allah SWT, muslimin dan muslimat sekalian. Alhamdulillah, pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah SWT kerana di waktu-waktu yang Allah pilih ini kita dapat bersama pada malam ini. InsyaAllah kita bersama-sama sementara menunggu waktu isyak berjemaah. InsyaAllah kita mendengar sedikit mungkin sedikit tausiah tazkirah yang mungkin kita boleh manfaatkan bersama-sama sebagai satu panduan, satu peringatan kepada kita bersama hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala
dan kita bersyukur kita masih lagi dipanjangkan umur kita oleh Allah SWT, lalu kita dapat menikmati kehidupan ini seadanya. Dan bersyukurlah juga kerana mudah-mudahan kita telah dapat kembali dapat solat berjemaah di surau, di masjid. Mudah-mudahan ini mendatangkan rahmat daripada Allah SWT. Jadi pada malam ini insya-Allah kita tazkirah ringkaslah sebentar sampai waktu Isya. InsyaAllah satu hadis daripada junjungan besar Nabi SAW yang saya petik daripada kitab Faidul Qadir, iaitu syarah kepada Al-Jami' Saghir oleh Imam Manawi. Jadi banyak hadis, ada 4 jilid, tapi saya ambil mana yang kita rasa kita boleh ambil hadis tersebut dan sebagai panduan kepada kita bersama. InsyaAllah pada malam ni insyaAllah satu hadis yang berkaitan dengan mudah biasa kita dengar. Hadis ni iaitu tentang bagaimana Rasulullah SAW memperingatkan kepada kita tentang satu perkara, iaitu satu kebiasaan yang kita semua ada sebagai manusia, iaitu bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aksarun nasi dzunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fi ma la ya'ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang paling banyak dosanya pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak bicaranya tentang hal-hal atau perkara yang tidak diperlukannya. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Lal, yang dikatakan sebagai Abu Bakar, oleh Ibnu Najjar dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi sahabat dimati oleh Allah SWT, bila sebut tentang cakap ni, memanglah kita memang bercakap sebab kita nak berkomunikasi kepada kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita dan teman-teman kita. Tapi bagaimana Nabi SAW telah diturunkan oleh Allah SWT sebagai seorang nabi dan seorang rasul yang hendak memperbaiki akhlak manusia. Sebagaimana dalam hadis Rasulullah SAW, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku dibangkitkan, kata Rasulullah SAW, untuk memperbaiki akhlak manusia. Jadi mudah-mudahanlah ini menjadi peringatan juga kepada saya. Maklumlah kita berhubung dengan manusia, bercakap dengan manusia, maka banyak kesalahan dan banyak kesilapan yang kita lakukan daripada percakapan kita. Bahaya lisan ini banyak disebutkan oleh ulama-ulama terdahulu dalam kitab-kitab seperti Imam Ghazali rahimahullah ta'ala tentang bahaya lisan, dan banyak lagi ulama-ulama lain yang menyatakan tentang bahayanya lisan ini. Sebab lisan inilah kita bercakap. Jadi bagaimana, apa yang dimaksudkan aksarun nas zunuban yaumal qiyamah? Dia katakan dalam satu riwayat dalam kitab tersebut yang menterjemahkan ataupun menafsirkan apa yang dimaksudkan tentang banyaknya berdosa manusia ni, tentang banyak dosa manusia daripada percakapan, iaitu banyaknya kesalahan, kesilapan yang bercanggah dengan syariat, bercakap yang sia-sia, sebagaimana yang diperingatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dalam hadis yang lain. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut, atau kama qala, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka berkata-katalah dengan baik ataupun diam saja. Itu maksud dia, had yang telah Nabi ajar kepada kita. Bagaimana kalau kita bercakap? Kita boleh bercakap dengan baik, boleh menasihatkan orang, boleh memberi manfaat kepada orang lain, maka kita bercakaplah. Tapi sekiranya tak mampu, bahkan mendatangkan dosa, mendatangkan maksiat, maka tinggalkanlah. Lebih baik diam. Jadi bila diam tu, maksud kita adalah alternatif. Sama ada kita zikir kepada Allah SWT, kan, mengingat Allah SWT, menyebut nama-nama Allah SWT. Jadi mudah-mudahan dapat melembutkan hati, dapat membersihkan segala dosa-dosa yang ada di dalam diri kita. Jadi itulah yang diajar oleh Nabi SAW. Jadi bagaimana pula dengan kata pada hari kiamat ni, kenapa Rasulullah SAW sebut banyak dosa manusia pada hari kiamat ni? Sebab percakapan.
Jadi disebutkan di sini dalam dalam hadis tersebut, dalam ulama yang mensyarahkan hadis tersebut, yaitu mana hari kiamat itulah satu hari yang khusus sebagai hari pembalasan. Al-jaza disebut hari pembalasan, mana tidak terlepas orang pun daripada manusia untuk berhadapan dengan hari pembalasan. Mungkin orang yang mati syahid mungkin bebas, insya-Allah dia akan terus masuk ke syurga Allah SWT. Tapi bagi orang awam seperti kita, maka al-jaza, hari pembalasan tersebut terpaksa kita hadapi. Mau tak mau terpaksa kita berhadapan dengan Allah SWT, berada di mahkamah Allah SWT yang disaksikan oleh semualah yang ada, sehingga seluruh anggota tubuh badan kita menjadi saksi. Pada tatkala itu mulut kita akan dibungkam oleh Allah SWT, tak mampu berkata apa-apa. Lisan kita akan dibisukan, tidak mampu berkata-kata. Maka pada ketika itu yang menjadi saksi adalah tangan kita, kaki kita, mata kita, kan, pendengaran kita, semua akan menjadi saksi di atas segala dosa-dosa yang telah kita laksanakan. Dalam satu hadis Rasulullah SAW yang lain juga menyebutkan min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Peringatan lagi, sebaik-baik orang Islam tu adalah mereka meninggalkan perkara-perkara yang tidak mendatangkan manfaat. Di antara perkara yang tidak mendatangkan manfaat itu adalah bercakap dengan sia-sia yang tidak mendatangkan apa-apa. Wa aktsaruhum kalaman fi ma la ya'nihi. Mereka itu banyak ucapan kata-katanya pada sesuatu yang memberi makna buruk dan tidak memberi faedah kepada manusia. Bagaimana kita nak cakap asal maklumlah apa yang ditegah, apa yang dilarang oleh Allah SWT daripada lisan kita. Contoh-contohnya dalam Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin disebutkan ada tidak kurang daripada 14 kesan daripada percakapan kita yang mendatangkan maksiat dan dosa, yang akhirnya akan memberi kesan kepada hati kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah SWT, yang pertama kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, dia kata bila kita bercakap salah cakap ataupun percakapan kita tu tak mendatangkan manfaat, maka menyebabkan hati menjadi keras, kata Imam Ghazali. Apatah lagi kalau perkataan tersebut mendatangkan dosa. Contoh, Imam Ghazali sebut lain, banyak berbohong, bercakap sia-sia, kemudian menyebabkan pertengkaran dan dendam, menimbulkan fitnah, bersangka, menimbulkan sangkaan-sangkaan buruk kepada manusia lain, kemudian timbulkan membangkitkan syahwat atau nafsu. Bagaimana apa yang dikatakan Imam Ghazali kata daripada percakapan kita tu membangkitkan syahwat dan nafsu. Syahwat ni bukan syahwat yang tu ya, syahwat ni banyak. Syahwat ni keinginan. Apa juga keinginan yang akhirnya daripada keinginan itu menyebabkan kita lalai lara, menyebabkan kita mengejar dia, dan kita lupakan Allah SWT, lupakan akhirat. Contohnya lah, kita cerita tentang rumah besar lah, contohnya kita cerita rumah besar, rumah sipulan besar ya, kita pergi tengok, kita memuji-muji, kita memegah-megahkan kita sehingga manusia itu tertarik syahwat dia. Itu sebab dalam kitab Ihya disebut, Imam Ghazali kata bila kita melihat perkara-perkara atau benda-benda yang mendatangkan boleh membangkit syahwat ni, kita tundukkan pandangan, nak pelihara hati kita, lisan kita daripada nantinya banyak idea. Dia banyak melihat, dia akan datang banyak idea, banyak pemikiran. Dia jumpa kawan dia cerita apa yang dia tengok tadi. Oh, tadi saya pergi sana, saya tengok macam-macam. Oh, indah, itu cantik, itu menarik. Akhirnya orang lain terpedaya. Dan akhirnya kalau dia tak terpedaya, dia tidak meninggalkan ibadah dia, meninggalkan kerja-kerja akhirat dia, tak mengapa. Tapi kebanyakan manusia apabila telah diganggu dengan syahwat keinginan dia, maka dia akan lupa pada akhirat. Zikir dah malas, baca Quran tak boleh, sembahyang solat berjemaah lagilah susah, sibuk. Begitulah kesan daripada maksiat yang dilihat ataupun yang dikata tadi. Kemudian timbulkan pemusuhan. Ini yang banyak dalam akhir zaman ni.
timbulkan pemusuhan ni bukan sekadar dia berjumpa bercakap sekarang melalui handphone ni. Betapa banyaknya mesej-mesej ataupun yang ditular, yang diviralkan, yang akhirnya memberi menghasut manusia lain, memberi sangkaan-sangkaan burung kepada orang lain, bercerita tentang suatu perkara yang dia sendiri tak pasti, yang akhirnya membawa fitnah dan sebagainya. Semua ini akan mendatangkan dosa kepada Allah SWT dan akhirnya mengeraskan hati sendiri. Sebab sahabat rahmati Allah SWT, maka kita kena ingat bahawa kemajuan teknologi yang ada pada hari ini adalah satu kenikmatan yang sengaja Allah susun dalam kehidupan ini. Kronologi nak sampai kepada hari kiamat, maka Allah uji manusia ni tak henti-henti uji kan? Allah tak menghenti menguji manusia dengan kemajuan ini adalah nikmat. Kita bayangkan bagaimana nikmat yang banyak yang kita rasai pada hari ini. Adakah Allah biarkan begitu saja? Allah akan persoal satu persatu daripada nikmat-nikmat ini. Kita kalau ingat kembali 100 tahun dahulu, kita tak tahulah, tapi kita dengar cerita orang dahulu kala kan, betapa susahnya kehidupan mereka, kais pagi makan pagi, nak mencari rezeki payah, kehidupan yang serba kekurangan. Tapi adakah bagaimana keadaan mereka di akhirat nanti? Sekiranya mereka adalah orang yang taat, orang yang beriman kepada Allah SWT, maka mereka itulah yang akan lebih mendapat merasai nikmat yang baki yang di syurga Allah SWT. Yang kita hari ini, nikmat Allah taburkan sebanyak-banyaknya dalam kehidupan kita pada hari ini. Akhirnya kita bimbang, wa yazalik, di akhirat kelak tinggal sedikit nikmat yang kita dapat rasai. Sebab di dunia Allah dah bagi. Sebab tu dengan nikmat-nikmat ini maka kita kena perbanyakkan syukur kepada Allah SWT. La in syakartum wa la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Syukurlah, Allah akan tambah kesyukuran, tambah nikmat dia. Maksud tambah nikmat dia adalah ditambah keberkatan daripada nikmat tu. Dengan nikmat tu maka kita akan banyak beribadah, banyak ketaatan kita kepada Allah SWT. Jadi tuan-tuan dan puan, dalam syarah yang tadi itu, hadis yang pendek tadi, ada mengungkapkan tentang memperbanyakkan percakapan itu mendedahkan manusia kepada persoalan keinginan nafsu dan kepentingan diri serta kesakitan yang disebut oleh ulama sebagai al-amradul qalbiyah, penyakit-penyakit di dalam hati yang disebutkan tadi. Maka cara mengubatinya adalah dengan menyibukkan diri dengan mengingati kematian dan hari akhirat. Itulah, tuan-tuan dan perempuan, lebih lagi macam kita, macam saya sendiri pun dah setengah abad lebih. Jadi adatnya kan, walaupun kematian itu dah milik orang yang tua ataupun orang yang tua, tapi kematian itu milik semua dan pasti, dan kita tak tahu bila saatnya kita akan meninggal dunia. Tapi bila Allah dah ancam dengan kematian tu, mengingati kematian, maka kita kena membuat segala persiapan. Dengan persiapan tersebut maka insya-Allah kita dapat berhadapan pada ketika kita saat kematian kita, dan kita seterusnya akan berhadapan di mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Diriwayatkan bahawa Nabi Muhammad SAW berkata, la tuksirul kalama bi ghairi zikrillah fa inna kasratal kalami bi ghairi zikrillah qaswatun lil qalb wa inna ab'adan nasi minallahil qalbul qasi. Sebutkan, janganlah banyak bercakap melainkan ucapan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya percakapan tanpa mengingati Allah itu mengeraskan hati, dan sesungguhnya orang yang paling jauh daripada Allah itu ialah orang yang keras hatinya. Hadis riwayat At-Tirmizi. Banyak sebenarnya yang mengaitkan tentang percakapan ni. Banyak percakapan ni akan menyebabkan kita tidak ingat kepada Allah SWT. Maka cara mengubati adalah dengan bizikrillah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah bahawa dengan berzikir kepada Allah itu akan menenangkan hati. Jadi kita kembali kepada apa yang diajar oleh Rasulullah SAW dan apa yang disebutkan oleh Allah SWT dalam Al-Quran. Maka kita kena memperbanyakkan zikir kepada Allah SWT. Ada zikir-zikir yang kita kena amalkan setiap hari sebagai rutin harian kita.
Jadi rujuklah, dapatkanlah bimbingan daripada tuan-tuan guru, ustaz-ustaz yang mengajar kita, maka kita lazimi zikir tersebut, kan? Padahal setiap solat, setiap lepas solat pun dah diajar oleh ulama yang terdahulu bahawa kita kena baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kan? Itu 3 tasbih, tahmid dan takbir. Itu dah memberatkan timbangan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain. Jadi sama-sama kita berzikir. Jadi banyak-banyak zikir. Dahulu saya teringat zaman-zaman 80-an, 90-an, banyak guru-guru kita yang datang qiyamul lail, membimbing qiyamul lail di surau, di masjid, di Shah Alam ni, banyak dulu zikir-zikir yang diajar kepada kita. Kita amal lagi tak? Sebab kita lupa dah, guru pun mungkin dah meninggal dunia, dah tak pernah datang sini pun, maka kita tinggalkanlah zikir tersebut. Jadi rugilah. Sebenarnya itulah antara zikir yang diajar kepada kita. Dan kalau kita nak dapat zikir-zikir juga, ramai lagi ulama-ulama yang ada di mutakhir ni yang boleh mengajar dan mendidik kita untuk berzikir. Itu sebabnya zikir ni adalah satu senjata, satu perkara yang amat penting yang ada pada diri kita sebagai benteng, sebagai cara kita nak membersihkan hati kita. Umar Al-Khattab yang wafat pada tahun 23 Hijrah pernah berkata berkaitan dengan percakapan ni. Apa beliau kata? Man kasura kalamuhu kasura saktuhu. Barang siapa yang banyak cakapnya, maka banyaklah salah dia. Wa man kasura saktuhu kasra dzunubuhu. Bila banyak salah, banyaklah dosa dia. Wa man kasra dzunubuhu kanatin naru aula bih. Siapa yang banyak dosa dia, maka nerakalah yang paling aula bagi diri dia. Sayyidina Umar, bukan sekadar Rasulullah memperingatkan, bukan sekadar Quran yang menyebutkan. Sebenarnya dalam Quran disebut dalam surah Qaf, Bismillahirrahmanirrahim, ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Dan disebutkan tidak ada satu percakapan yang dilafazkan melainkan bersamanya raqib dan atid, yang sentiasa mencatat segala apa yang kita cakapkan. Jadi itu dalam Al-Quran pun dah cakap awal lagi. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati oleh Allah SWT, siapa yang banyak cakapnya maka banyaklah salahnya. Siapa yang banyak salahnya maka banyaklah dosanya. Siapa yang banyak dosa maka nerakalah lebih patut untuknya. Itu Sayyidina Umar memberi pesan wasiat kepada kita. Kemudian Ibnu Mas'ud pula berkata, wallahi alladhi la ilaha illa huwa ma 'alal ard ahaqqu bituli sijni minal lisan. Demi Allah yang mana tiada Tuhan selain dia, tiada di atas muka bumi ini yang lebih berhak untuk lama dipenjarakan, yakni ditahan, selain daripada lisan. Mana betapa kita gerun dengar tentang lisan ni. Maka kita sama-sama menjaga lisan kita supaya kita tidak terperangkap dengan bahaya-bahaya lisan yang disebutkan tadi. Sebab antara yang menjadi sebab selamatnya kita di akhirat kelak adalah lisan ni. Sebagaimana dalam hadis yang lain, salamatul insani fi hifzil lisan. Makna kesejahteraan pada setiap manusia itu, pada manusia itu adalah pada penjagaan lisan ni. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT, itulah satu hadis mungkin boleh dipahami boleh dipahami lagi apa yang nak disampaikan tadi dan menjadi pengajaran kepada kita, insyaAllah. Jadi kita lihat pada hadis yang lain. Hadis yang lain iaitu berkaitan dengan bagaimana kita nak menghiasi agama Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang berikutnya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala istakhrasa hadzal dini li nafsihi wa la yasluhu li dinikum illa as-sakha'u wa husnul khuluq. Ala fazayyanakum bihima. Hiasilah agama dengan sifat pemurah dan perbaiki akhlak. Jadi saya sengaja pilih hadis yang berkaitan akhlak ni kerana mutakhir ni kita lihat dunia keseluruhannya. Bagaimana dunia sekarang ni sedang menghadapi satu krisis yang amat besar,
yang berkaitan dengan akhlak, yang berkaitan dengan sifat kemanusiaan itu sendiri. Kita lihat di dunia contoh, salah satu sifat yang hilang, yang banyak hilang, sifat amanah, sifat jujur, sifat sabar, sifat apa? Sifat hilangnya sifat pemurah, pengasih, simpati. Ini semua nilai-nilai akhlak yang semakin sirna, semakin hilang daripada kehidupan manusia. Kerana apa? Kerana manusia berbondong-bondong meninggalkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang dikejar adalah dunia. Kerana kuasa, dia jadi pendusta, jadi pembohong. Kerana sesuatu yang diinginkan daripada hal-hal dunia ni, maka dia meninggalkan sifat-sifat yang murni dalam kehidupan dia. Kita bila melihat orang susah, kita tak macam orang dulu kot, kan, simpati, sanggup menolong, kan, sanggup membantu sehingga menyelesaikan masalah. Jadi mutakhir dia kalau tinggal lah kan. Contohlah kalau kita berlaku aksiden di jalan raya kan, berapa ramai yang berhenti yang tolong atau melihat atau membantu sampailah hantar ke hospital dan sebagainya. Kadang mandu tengok kan, hilangnya sifat rahmat dalam diri manusia. Banyak sifat-sifat yang hilang dalam diri manusia. Jadi dalam hadis ni kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tadi, sesungguhnya Allah SWT memurnikan agama Islam ini untuk dirinya, dan tidak patut agamamu ini selain orang yang bersifat pemurah dan orang yang baik akhlak. Sifat pemurah dan baik akhlak. Mengapakah kamu tidak hiasi agamamu dengan kedua-duanya? Sifat yang dua tadi, kan, pemurah dengan sifat apa? Pemurah dan baik akhlak. Kenapa tak dihiasi? Jadi di sini saya cuba nak membacakanlah ini dalam catatan dalam kuliah-kuliah yang saya lalui sebelum ni. Beza sifat pemurah Allah SWT dengan sifat mereka yang beriman. Pemurah, Allah mempunyai sifat pemurah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, pemurah dan mengasihani. Dan manusia juga mempunyai sifat pemurah dan pengasihani. Tapi adakah sama sifat makhluk dan sifat Allah SWT? Sudut akidahnya tentulah tidak sama. Sebab pemurah dan pengasihan Allah SWT, sifat dia adalah sifat yang sempurna, sifat yang agung. Sedangkan sifat makhluk itu penuh dengan kelemahan dan kekurangan, keterbatasan. Sifat pemurah Allah SWT contohnya, tiada terbatas kekayaan dan kemurahannya. Tapi sifat makhluk terbatas kerana manusia tidak memiliki kekayaan yang mutlak. Kekayaan itu sendiri adalah anugerah daripada Allah SWT. Bagaimanalah dia berusaha sekalipun untuk mendapat kekayaan, kalau tanpa keizinan daripada Allah SWT, tanpa pemurahnya Allah SWT, maka tidak akan kaya. Kerjalah 24 jam sekalipun, kalau Allah tidak mengurniakan, mengizinkan dia kaya, maka dia tidak akan kaya selama-lamanya. Diberikan kepada semua makhluk, tidak mengira mukmin atau kafir. Itu sifat pemurah Allah SWT. Sedangkan sifat pemurah manusia terbatas. Mungkin kamu keluarga dia, mungkin anak isteri dia, mungkin sahabat-sahabat dia, kawan-kawan dia. Tapi orang lain mungkin terbatas. Diberikan kepada orang tertentu mengikut kemampuan dan penilaian tertentu. Itu pemurahnya bagi makhluk, bagi kita. Kemudian bagi Allah SWT, Allah memberi tanpa manfaat kepada zatnya, tapi untuk menguji keimanan manusia. Allah memberi ni, Allah memberi nikmat ni, memberi anugerah kepada manusia. Dia tak hilang dia punya, kan? Contoh sifat pemurah Allah SWT, dia bagi sikit kat manusia. Dia tak hilang sifat rahmat dia tu, tidak mengurangkan sedikit pun sifat Allah SWT. Kerana Allah itu maha agung, tidak terjejas segala sifat-sifat sifat-sifat keagungan dia dengan apa yang diberikan kepada makhluk dia. Sedangkan makhluk memberikan sesuatu untuk mendapatkan manfaat tertentu. Ini kelaziman dia lah. Ada manusia ikhlas, memang ada, tak mengharap sesuatu pun, tapi ramainya memberi sesuatu kerana nak dapatkan sesuatu. Begitulah sifat kekurangan manusia. Kemudian sifat Allah, pemurah Allah SWT ni merangkumi kebaikan dunia dan akhirat. Sedangkan pada manusia hanya terbatas untuk kebaikan manusia saja. Dia tak boleh memberi manfaat kepada orang lain,
Tak boleh nak memberi manfaat sebagaimana Allah memberi manfaat kepada manusia. Jadi dalam hadis sebut, jauhilah amalan-amalan yang tidak menunjukkan sifat rahmah. Jadi jauhilah sifat-sifat yang tadi, kedekut, bakhil, tidak mau membantu, pentingkan diri sendiri dan sebagainya. Sedangkan itu adalah akhlak-akhlak yang tidak baik, akhlak yang buruk. Dan akhlak yang baik itu sebagaimana dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Di antara amalan-amalan yang tidak menunjukkan sifat rahmat, yaitu berputus asa daripada rahmat Allah SWT. Kita berputus asa bila diuji dengan sesuatu, kita cepat berputus asa, kita patah semangat, kita tidak berusaha untuk memperbaiki sesuatu kelemahan dan sebagainya. Kemudian bersifat bakhil dan benci kepada orang yang susah dan miskin. Ini sifat yang perlu kita jauhilah. Sedangkan sedekah itu adalah satu harta yang tetap bagi kita, yang akan menjadi milik kita, kan? Harta yang kita sedekahkan akan menjadi milik kita. Sedangkan harta yang kita makan akan menjadi najis dan cuma akan memberi sedikit tenaga kepada kita. Itu pun atas keizinan Allah SWT. Tapi kalau Allah nak berikan, nak jadikan bahawa apa yang kita makan, rezeki kita tu dalam bentuk makanan tu nak menjadikan sebab kepada penyakit, tak ada masalah. Memang itu pun kelaziman yang ada. Boleh banyak makan, banyaklah penyakit. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya. Jadi akhlak ini adalah satu perkara yang sangat diperhatikan. Contoh kita dalam keluarga, maka yang menjadi tanggungjawab kita adalah akhlak isteri dan anak-anak kita. Kalau kita sebagai pemimpin masyarakat, maka kita kena bertanggungjawab terhadap akhlak masyarakat yang kita pimpin. Kalau kita sebagai tuan imam contoh kan, kena tengok juga ni jemaah ni kan. Itu satu yang menjadi tanggungjawab. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pemimpin dan kamu akan dipersoalkan dengan kepimpinan kamu. Jadi tuan-tuan yang perempuan yang dirahmati oleh Allah SWT, akhlak Islam memiliki beberapa keistimewaan dan ciri-ciri khusus yang membezakan dari sistem akhlak lainnya. Di antara akhlak Islam tersebut ialah Rabbaniyah atau dinisbatkan kepada Rabb Tuhan. Mana yang dikatakan Rabbaniyah ini dan azanah? Belum. Yang dikatakan Rabbaniyah ini adalah satu sifat yang dikaitkan dengan apa yang telah disyariatkan oleh Allah SWT. Bersifat Rabbani, macam rahmat tadi kan. Kita nak belas kasihan kita kepada manusia itu, kita nak menyontohi bagaimana Allah dengan sifat rahmat ini memberi belas kasihan kepada seluruh manusia, tidak mengira dia kufur ataupun muslim. Bahkan bukan manusia saja, seluruh makhluk dia, sama ada yang jumud, yang kaku, yang beku, serangga yang paling kecil, virus yang paling kecil pun semua dalam pentadbiran, dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Rasulullah ada pesan kan, kalau kita mengamalkan sesuatu amalan yang baik, menjadikan surga ni kan, pahala ni kan, Rasulullah malam jadi dapat satu tiga yang macam-macam lah. Ya. Orang awam macam kita ni kan, bila dah dijadikan benda-benda macam tu, kita fokus amal-amal tertentu kan. Ya. Selawatan, bila boleh pasal ibu kan. Ada janji Rasulullah tu surga kau sini kan. Maksud saya tadi, mereka ni perlu tak, ada tak mendapat pembicaraan dengan Allah Ta'ala nanti di masa tu, akhirat tu, dan jadikan surga, amalan-amalan kau tadi dia kata dapat surga. Dapat dan dia ada pembicaraan ke tak? Ada, masa ada perbicaraan. Maksud saya macam ni, macam Rasulullah menjaminkan umat-umat macam ni, amal-amal macam ni masuk surga. Dia ada dibicarakan ke tak? Itu sebab dalam setiap amalan ni syarat utama adalah innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa.
Kan kita ada dengar satu kisah kan, bagaimana seorang ni telah membunuh sehingga 99 manusia. Dia jumpa tuan guru ni, kata jumpa sana. Adakah dia sebenarnya nak tanya, adakah dosa dia sebelum ni ada Allah akan ampunkan? Dia kata jumpalah guru yang lain, sampailah yang ke-99 itu. Akhirnya apa terjadi? Akhirnya apa yang terjadi? Bila dia berjalan tu, meninggal dunia. Bila meninggal dunia, dua malaikat ni berebut. Ni insan ni tadi, manusia ni berebut. Sehingga malaikat ni bingung, kan? Yang ini pun nak, yang ini nak. Sehinggalah Allah memutuskan bahawa bawalah dia sebagai ahli surga. Kenapa? Rupanya jarak dia tu. Sebab Allah yang mengetahui hati manusia. Allah saja tahu, malaikat tak tahu. Sebab tu malaikat hanya mencatat amal kebaikan kita dan amal kejahatan. Raqib Atid tu akan mencatat apa sahaja yang kita buat. Tapi itu sebab akan dibicarakan. Bila dibicarakan nanti, katakanlah semua saksi-saksi datang, akhirnya Allah kata bohong, kamu membuat satu amalan, kamu tidak ikhlas kerana sesuatu. Walaupun tadi dalam catatan malaikat tadi baik, tapi sebab tidak ikhlas tu, maka Allah akan campakkan, tidak memberi tak membawa makna apa-apa amalan tersebut, bahkan ditolak, bahkan diazab pula kepada api neraka. Jadi yang penting itu sebab kita doakan setiap masa, kita berdoa supaya kita mendapat bimbingan, taufik. Bimbingan ni taufik daripada Allah SWT. Kadang kita minta hidayah kan, hidayah dan taufik dan hidayah, mana dulu? Hidayah dulu ke taufik dulu? Dua-dua betul lah sebenarnya kan. Orang yang dapat hidayah kadang-kadang atas ilham ataupun atas gerakan hati yang didorong oleh Allah SWT, sehingga dia mendapat hidayah. Ada setengah pula dia dapat hidayah dah, dapat petunjuk daripada Allah, tapi tak dapat bimbingan. Dia sekadar macam tu je lah. Mana tak dibimbing tu, maksudnya bila manusia mendapat hidayah daripada Allah SWT, maka dia akan pergi mengaji, menuntut ilmu, belajar. Itu maksudnya Allah sedang bimbing dia nak menjadi betul. Yufaqihu fiddin, kan dalam doa yufaqihu fiddin, untuk mendapatkan kefakihan dalam agama. Bila dapat fakih, maka wayulhim rusda, Allah akan mengilhamkan dengan petunjuk, kan? Bila dah dapat hidayah, Allah pula bagi taufik, dibimbing hidayah tersebut sampai dia dapat beramal, sampai istiqomah, sampailah seterusnya ikhlas dan sebagainya. Tapi kalau orang yang dapat hidayah, taufik tu tak dapat, dia berhenti setakat hidayah, dia tinggallah, dia tak buat apa, sedar sekejap. Orang kata sedar sekejap, kemudian akan datang bila diuji dengan ujian-ujian dunia dan sebagainya, dia lupa balik, kan? Makna tak dapat taufik daripada Allah SWT. Sebab tu kita kena berdoa kepada Allah SWT, kita bersangka baiklah dengan Allah SWT. Mana bila kita mengikuti sunnah Rasulullah SAW, mengikuti apa yang dia ajar oleh Nabi SAW, kita patuh, kita yakin, kita beramal dengan yakin, kita mohon kepada Allah SWT, itu je lah, kan? Akhirnya Allah yang menentukan. Sebab apa? Sifat harus Allah SWT kita kena ingat. Makna dia harus Allah mencampakkan orang yang buat maksiat ke dalam surga, dan harus juga bagi Allah untuk mencampakkan orang yang pada zahirnya beribadat tapi dicampakkan ke dalam neraka Allah. Itu sifat Allah, harus Allah SWT. Jadi tak ada siapa boleh challenge sifat ni. Tapi ingat, Allah dah berjanji dalam Quran, Allah dah berjanji melalui Nabi SAW, Nabi Rasul dia, utusan dia, mana setiap kebaikan Allah akan balas kebaikan, setiap kejahatan Allah akan balas dengan azab, dan begitulah seterusnya. Maka kita kena bersangka baik dengan Allah SWT. Maka janji, mana ingat, kita berpegang, kita yakin dengan janji-janji Allah sebagaimana disebut dalam Al-Quran dan sebagaimana yang dinyatakan dalam hadis Nabi SAW. Jadi itu je lah. Mana kita kena, bila persoalan ibadat ni, keyakinan adalah perkara yang penting. Yakin ni dia 100% tau. Dia bukan 80%, dia yakin 100%. Maksud kalau kita kata
dalam Quran, wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Maka yang beramal walaupun sebesar zarah, Allah akan balas dengan kebaikan. Orang yang membuat amal sebesar zarah, buat kejahatan, Allah akan balas keburukan. Maka kita kena yakin. Lepas tu, itu sebab di dalam akhlak Islam ni ada fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila kamu telah berazam sungguh-sungguh, tahu dan kita beramal dan yakin, fatawakkal 'ala Allah, serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah rasanya tak ada masalah sebab kita meletakkan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama tadi disebutkan akhlak Islam memiliki beberapa keistimewaan, ciri-ciri khusus. Pertama tadi bersifat rabbaniyah, mana ada kaitan dengan agama, perintah Allah dan perintah Rasul, itu bersifat rabbani. Mana kalau kita menolong, membantu manusia, ada sifat rabbani, kita ingat dia punya perintah yang Allah dan Rasul arahkan kepada manusia, kepada kita. Mengingat ada kaitan lah. Itu yang beza, orang kata kebaikan yang dilakukan oleh seorang Muslim dengan seorang yang kafir, sama-sama bendanya baik, membantu, sama-sama membantu. Tapi adakah dia Rabbani? Dia tak ada kaitan Rabbani, dia atas kemanusiaan semata-mata. Atas kemanusiaan semata-mata. Bahkan kalau bagi orang Muslim bukan kemanusiaan, ini adalah arahan, ini adalah perintah dari Allah SWT, ini adalah perintah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu lebihnya kita dengan orang yang kafir. Kemudian bersifat insaniah, bersifat manusiawi. Jadi orang kafir pun ada sifat kemanusiaan dia. Orang Islam patut lebih lagi ada sifat kemanusiaan. Tapi kadang-kadang kita fikir di dunia yang nyata ni kan, seolah macam kadang orang kafir ni lebih macam lebih baik zahirnya. Kan perbuatan zahir tu, orang kafir ni macam lebih baik dan lebih mendatangkan manfaat kepada orang lain. Orang Islam sendiri pula buruk. Itu kita sabar masing-masing. Makna dia, siapa yang berbuat Muslim yang buat begitu, mungkin banyak sebab-sebab dan faktor dia. Mungkin atas ilmu dia, pengetahuan dia, mungkin kerana dia jauh daripada agama dan sebagainya. Jadi itu yang dapat membezakan kita antara Muslim dengan non-Muslim itu adalah di sudut itu. Kemudian yang ketiga, sumuliah. Sumuliah ni macam kesempurnaan, universal yang mencakup semua kehidupan. Bila sebut Islam saja, maksudnya sumul, semua benda Islam ajar. Dan yang keempat, wasatiyah. Wasatiyah ni pertengahan lah, tidak ekstrim, tidak ekstrim kanan, tidak ekstrim kiri. Kita ada di pertengahan. Pertengahan pun mesti berdasarkan kepada apa yang diperintahkan oleh Islam, bukan pertengahan hanya kerana simpati, hanya kerana sesuatu perkara yang bukan Islam aja. Mana wasatiyah ni juga ada asas-asasnya yang disebut oleh Islam. Man, tidak melampau, tidak hulu, tidak melampau, tidak berlebihan. Kita berada dalam pertengahan. Pertengahan itu sebab apa? Sebab kita, Islam menganjurkan kita supaya menjadi manusia yang boleh memperbaiki. Mungkin ada 2, 3, 4 pihak yang sedang bertelakah, yang sedang bergaduh, bertengkar dan sebagainya. Maka sebaik-baiknya kita menjadi pendamai, menjadi orang tengah. Mana sederhana lah, ke kiri ke kanan sangat pun tidak, ke kiri pun tidak. Tapi kita kena faham asas dia. Sederhana tu kerana asas-asas yang diajar, yang ditentukan oleh Islam. Jadi kita berhenti azan sekejap dan kita akan sambung insya-Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marhaban bi da'wati ta'ala. Hadi Muhammadin wasilah wal fadilah was-sarf wal arjatan wa ba'sama qaum Muhammad. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita sedikit lagi lah insyaallah. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kita sama-sama berusaha untuk memperbaiki diri kita, mempertingkatkan ibadah kita, memperbaiki segala amal perbuatan kita yang dibaki-baki daripada usia kita. Kita lihat di dunia yang sekarang penuh dengan ujian dan cabaran, maka seharusnya lah kita sentiasa bersiap sedia. Banyak kita dengar tentang hadis akhir zaman, hadis tentang akhir zaman, bagaimana telah ulama kata 90% apa yang disebutkan dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang peristiwa akhir zaman tu telah pun berlaku. Jadi mungkin kiamat tu mungkin tak lama. Nabi pun pernah ditanya oleh sahabat, bila berlakunya kiamat tu? Dia kata antara 2 jari je ni. Masa itu Nabi kata jarak dia antara 2 jari. Jadi sekarang ni mungkin dah rapat dah, cuma tak nampak. Kita tak rasa dekat. Itulah ujian yang kita sentiasa berhati-hati. Mudah-mudahan kita selamat daripada segala bala bencana yang menyebabkan kita tidak dapat membuat persiapan-persiapan di akhir kehidupan kita. Jadi akhirnya marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah SWT. Mudah-mudahan Allah selamatkan diri kita, keluarga kita, zuriat kita dan masyarakat kita daripada segala perkara-perkara yang boleh mendatangkan keburukan dan kemaksiatan. Mudah-mudahan Allah rahmati negara kita, umat muslimin semua dapat keampunan daripada Allah SWT. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana la tad'alna fi maqamina hadza dhanban illa ghafartah
ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها وسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر.